Bukan susah tuan-tuan. Pertama kita, saya nak sebut tuan-tuan, pasal terbang ni tuan-tuan. Pertama kita kena ingat, kita ni pertama hidup tak lama. Berapa ada umur tak? Ha, kira muda lagi lah. Mahdi lagi tua. Ha, tapi dia daripada muda sampai tua tak sedar diri. Duk tak sedar diri situ lah. Jangan report lah. Ni akan masuk Facebook ni. Tuan-tuan lagi lah. Dan kita ni hidup dah tak lama. Satu. Yang kedua, amalan kita terang mana? Amalan kita. Siapa konsisten puasa Isnin Khamis? Angkat tangan. Tak ada harapan. Tahajud. Witir. Tuan-tuan, Nabi yang tuan-tuan pernah dengar. Pernah dengar kan? Nabi punya lah semayang tuan-tuan sampai bengkok kaki. Betul? Halo? Okey, Nabi semayang apa? Semayang fardu ke semayang sunat? Nabi punya semayang tuan-tuan. Semayang tu nak sampai bengkok kaki. Ni pasal apa tak semayang? Janganlah ustaz kaki bengkok. Tenggorokan! Kita pasal... Bukan. Kita ni pasal alasan tu. Kan? Nabi punya semayang sampai bengkok. Dari mana? Terang mana amalan kita ni tuan-tuan? So hari ni tuan-tuan, ada peluang. Ada habuan untuk kita rebut ganjaran yang berlipat ganda. Mulai nanti tuan-tuan datang semayang asar, datang kuliah malam ni, hari ni dah kuliah. Tuan-tuan, pakai terban. Bukan tuan-tuan. Kalau malu nak pakai daripada rumah, kan? Malu. Ada orang tengok dia tak malu. Tak lagi bila kita keluar, orang dah tengok. Patut hari ni cuaca lain macam. Ada orang baru balik Mekah pun. Orang pula perli pula. Bagi dia tuan-tuan. Tapi dia nak agak main, kan? So, tuan-tuan, kalian ambil peluang. Bukan susah pun. Saya pun dulu mula-mula malu-malu, tuan-tuan. Tapi lah ni, tak pakai terban, saya rasa satu kerugian. Saya lah. Satu kerugian, tuan-tuan. 70. Woi! Semayang sunat, 2 rakaat dengan musrabahan macam ganjaran 70 rakaat. Okey? Dan akhir daripada saya. Dah cukup dah kan? Akhir daripada saya. Yang habuan yang akan sampai kepada kimati, iaitulah anak yang toleh yang mendoakan kedua ibu bapaknya. Tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan. Tuan-tuan nak tak hari ni kalau tuan-tuan mati, anak kita sentiasa doa untuk kita? Nak tak? Nak tak? Okey, kalau tuan-tuan nak, kalau tuan-tuan nak macam tu, lah ni tuan-tuan kita kena buat dulu. Tuan-tuan macam saya telah kematian ibu ayah, dah tak ada dah. Jadi kalau saya nak anak saya buat begitu, saya lah ni, kita lah ni kena sentiasa doa untuk mak ayah, jangan lupa. Dan kita berturun kepada anak-anak. Kita berturun kepada anak-anak untuk mereka istiqamah. Amal doa kesejahteraan untuk kita. Jadi itulah yang saya mampu kongsi pada tengah hari ini. Cumanya akhir daripada saya, tuan-tuan, ilmu ini banyak sangat. Cumanya iklan daripada saya, tuan-tuan, ada orang tabung haji? Orang tabung haji. Tabung haji, tuan-tuan, saya dipahamkan mulai tahun depan untuk kelayakan syarat untuk nak pergi haji. Sekarang ni nak pergi haji, ada duit, boleh pergi kan? Lepas tu tengok dulu lah. Okey, syarat dia lepas ni, mulai tahun depan saya dipahamkan, syarat yang kedua, dia kena sihat tubuh badan, dah ada surat pengesahan doktor. Kalau duit ada, sampai kelayakan, cek-cek, tuan-tuan, ada surat. Macam nak kahwin tu, kena ada certificate. Ha, sama juga nak pergi Mekah ni, mulai tahun depan, kena ada certificate daripada doktor, mengesahkan sihat. Jadi tuan-tuan, bukan senang tuan-tuan, nak tawaf tu, kalau dalam suasana biasa-biasa pun, kurang lebih 30 minit, itu pun cerita bersesak. Kalau sesak, dia pergi sampai sejam lebih. Lepas tawaf, nak sa'i, ulang kali, 7 kali tuan-tuan, lebih pada 3 kilometer. Dapi aja? 2.8. Tuan-tuan pernah berjalan ni tu. Lepas tu esok daripada Melontang, daripada Arafah ke Melontang, berapa kilometer? Gitu. Jadi tuan-tuan kena kekalkan sihat. Nak kekalkan sihat, carilah produk-produk yang boleh bantu. Ini bukan nak iklan tuan-tuan. Gitu. Saya dah memang macam tu. Cumanya tuan-tuan, ni ada satu produk spesial. Tuan-tuan kalau ada gout, darah tinggi, kencing manis spesial dengan strum dan sebagainya, siapa yang berminat, habis kuliah, jumpa saya di luar. Itu saja. Barang tu dah ada dalam bonet kita. Saja iklan saja. Kita hari ni tuan-tuan, ubat hospital ni hanya boleh penahan. Tapi ada produk spesial yang macam-macam tuan-tuan ada di luar, cuma kita tak jumpa. Dia dah berabu. Ada
telah berada lama di pasaran dah lebih 30 tahun. Memang bagus, memang popular, simple sangat produk dia. Siapa berminat nanti boleh jumpa dia. Wallahualam, itu yang saya mampu kongsi pada tengah hari ini. Tuan-tuan tengok tabung-tabung, terutama tabung pelajar. Ada dua orang anak saya di sana untuk dibantu kepada mereka. Wallahualam, akhir kalam wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.